Ini adalah merupakan serbuan yang pertama kali yang kita buat ke atas satu premises yang menjalankan promosi dengan menggunakan peralatan yang dipanggil blaster. Kalau tuan-tuan dan puan-puan peka kepada handphone masing-masing, kita sering mendapat message daripada individu yang tidak kita kenali yang mana mempromosi permainan perjudian. Jadi inilah tempatnya. Inilah tempatnya. Okey, di mana di sini terdapat banyak peralatan komputer yang merupakan server dan juga blaster. Ya, di mana server dan blaster ni menggunakan SIM card. Ya, SIM card, banyak SIM card di sini untuk terus menghantar mesej kepada pemegang-pemegang telefon bimbit yang ada. Jadi daripada siasatan awal yang dibuat oleh pihak forensik dan juga pihak pakar judi, capaian yang dibuat oleh kawasan ini ataupun premis ini adalah seluas 5 ke 8 kilometer radius. Jadi bayanglah di kawasan Serdang ni berapa ratus ribu pemegang-pemegang handphone yang ada. So berapa banyak mesej yang telah disampaikan kepada pemegang-pemegang handphone ini untuk perjudian ini dipromosikan. Jadi inilah fungsi tempat ni. Jadi kejayaan ini kita mendapat maklumat daripada orang ramai lah berkenaan dengan kegiatan perjudian yang disyaki kegiatan perjudian di kawasan Hotel Budget ini, iaitu Hotel Sri Sutra di Jalan Kenari 6, Bandar Pocong, Jaya, Selangor. Jadi ekoran daripada maklumat ini, pasukan polis daripada Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Serdang telah menyerbu tempat ini pada kira-kira jam 3 pagi tadi, dan semasa serbuan dapati premis ini sedang aktif beroperasi, di mana seramai berapa orang? Ramai 8 orang petugas yang sedang menjalankan operasi di kawasan di tingkat ini. Dan yang paling menarik, ini semua adalah bilik-bilik hotel sebenarnya. Bilik-bilik hotel, sebanyak 10 buah bilik yang telah kita kenal pasti, yang telah diubah suai untuk dijadikan premis bagi mempromosi kegiatan perjudian. Itu yang menarik di sini. So, tangkapan telah kita jalankan ke atas 8 orang lelaki, yang mana semua mereka ni adalah warga negara China yang bertugas di premis ini lah. Dan daripada catatan awal juga kita dapat mengenal pasti pusat ini telah beroperasi hampir 2 minggu bagi menjalankan promosi ini. Telah menjumpai lebih kurang 197 mesin server dan juga blaster yang digunakan untuk menyebarkan mesej-mesej berkaitan dengan perjudian, dan juga dirampas sebanyak 156 SIM card yang digunakan untuk menyebarkan maklumat-maklumat berkaitan dengan kegiatan perjudian ini. Dan ini merupakan tangkapan yang pertama, tangkapan dan rampasan yang pertama di mana mesin blaster digunakan untuk aktiviti-aktiviti macam ni. Mungkin sebelum ni kecil-kecil lah, tapi serbuan pada kali ini kita anggap sebagai kejayaan yang besar kerana kita telah mendapati 10 buah bilik digunakan. Tengok handphone masing-masing. Bila mana-mananya, kalau dia masuk dalam radius kawasan ni, radius 5 km ke 8 km, automatik dia punya phone akan dapat message tu. Langsung pencet.